Walaupun selesa berada di puncak Liga Super ketika ini, matlamat Johor Darul Ta'zim, JDT, bagi musim 2023 adalah untuk mempamerkan prestasi lebih baik dalam saingan Liga Juara-Juara AFC, ACL. Bagi pemain pertahanan negara Matthew Davis, beliau percaya gol boleh dicapai. Saingan ACL musim lalu dianggap terbaik untuk pasukan Harimau Selatan. Selain menerajui saingan di peringkat kumpulan, JDT berjaya mara ke peringkat kalah mati sebelum ditewaskan oleh juara ACL Jepun musim lalu. Ya, saya rasa kami mempunyai peluang yang baik. Sudah tentu kami berjaya mara ke peringkat kalah mati pasukan terbaik dan melepasi peringkat kumpulan musim lalu. Saya rasa pasukan kali ini berada pada tahap yang berbeza daripada tahun lepas.